3, 2, 1, go. O, 66. O, 73. G, 51. N, 40. B, 13. O, 71. B, 5. O, 65. N, 33. N, 35. B, 11. O, 69. O, 68. B, 6. B, 7. O, 61. G, 57. O, 67. B, 12. N, 44. N, 41. G, 52. I, 22. O, 72. G, 53. I, 18. O, 70. B, 2. O, 74. N, 39. B, 3. O, 63. G, 56. O, 75. B, 4. G, 60. I, 26. N, 38. B, 9. G, 47.